Hujan renyai di tanah perkuburan Islam Kampung Kuala Pari Hilir seolah-olah menangisi pemergian 5 sahabat yang terkorban dalam tragedi menyayat hati kejadian letupan dan kebakaran premis perniagaan pengatur cara majlis di kawasan perindustrian Jelapang Maju Ipoh. Jenazah 5 sekawan iaitu Ahmad Faizal Aminuddin, Muhammad Nur Ikram Muhammad Husni, Muhammad Nur Aiman Abdul Rahman, Muhammad Ikmal Izzuddin Muhammad Kamari dan Muhammad Azhar Shah Rosli selamat dikebumikan di tanah perkuburan berkenaan pada jam 8 malam. Terdahulu jenazah kelima-lima sahabat itu dibawa keluar dari Jabatan Forensik Hospital Raja Permaisuri Bainun menaiki 5 van berasingan dengan diiringi wakil keluarga masing-masing pada jam 6.15 petang. Thank you.